So hari ini kelas yang ke 22, dua kelas lagi lah. Jadi next week is the last class lah. Nanti kira untuk tahun ni lah. So jadi cuti sekolah tidak buat kelas. Kecuali kalau ada yang request lah membuat ulang kaji mana-mana bab kan kita boleh buat ulang kaji. So kelas bimbingan kita kelas yang ke-22 sekarang kita buat tajuk hukum linear. Okey, tajuk hukum linear. Okey, kita refresh balik ah. Sudah tempoh hari kita ada bincang soalan hukum linear kita guna modul JPN Sabah. Jadi kali ini kita pakai modul JPN Kedah. Okey, tapi dia kita guna modul Cemerlang ni soalan dia ada susah sikit lah kalau modul Cemerlang. Lepas tu dia tidak bagi kita langkah kerja. Kalau dalam modul JPN Sabah tu dia bagi semua langkah kerja dia siap. So kalau JPN Kedah ni dia tidak bagi langkah, dia bagi jawapan saja. Itu kita bincanglah. Alright. So ingat balik, refresh balik tajuk hukum linear ni. Okay, ialah tajuk yang kertas 2 is 10 markah. Kalau dia keluar di kertas 1, paling-paling dia mungkin dia dia 5 ke 6 markah lah. So dia akan bagi kita lebih kurang 15 markah lah paling kurang. So 15 markah ni sudah lebih kurang 7% tu lah. 7% sangat besar lah. Sebab matematik tambahan kalau kita boleh dapat 20% dan ke atas, kita sudah tiada masalah untuk lulus. 20% dan ke atas memang tiada masalah. So ini hampir separuh sudah lah. So dengan satu bab ni sejak. Okay, yang penting kita kena tahu apa aturan dia kalau kita mau jawab soalan ni. Terus kita refresh balik ke hari tu lah. Hari tu cikgu ada ajar tajuk ni, dia simple saja. Yang first sekali ialah kita bina jadual. Okay. Yang kedua, jadual memang ada markah. Kadang dia satu markah, kadang dia dua markah. Okay, yang kedua kita lukis graf. Dan kita buat penyuaian terbaik. Kita buat graf garisan penyuaian terbaik. Best fit lah. Penyuaian terbaik ni, remember, kita kena sekurang-kurangnya 3 titik. Pembaris panjang. Ya, betul. Mesti bawa pembaris panjang. Dan pembaris panjang yang transparent. Yang jangan yang solid color dia. Transparent tu supaya kita boleh nampak mana titik yang kita tidak, yang kita belum apa. Okay. Jadi pastikan kita gunakan subjek yang transparent. Dan juga kita gunakan pembaris yang transparent dan juga pembaris yang panjang lah. Mesti bawa pembaris panjang. Itu yang paling penting lah. Okay, after that, yang ketiga, automatic sudah lukis graf, kita catat ataupun tulis, tulislah better tulis. Tulis, kita nyatakan lah dia punya pintasan Y yang paling senang lah. Because kita akan pakai maklumat ni nanti. Dan kemudian yang kedua ialah kita cari kecerunan menggunakan segitiga kita yang yang paling senang untuk kita cari. Jangan terlampau besar, jangan terlampau kecil. Sebenarnya lagi besar lagi bagus. Tapi kita lebih kurang kita pakai skala kita lah supaya senang kita mau kira kan. So kita dapat kita punya kecerunan lah. Walaupun soalan tu tidak minta kita cari, kita buat saja. So memang kita akan perlu pakai maklumat ni. So kita akan dapat markah langkah kerja lah. So kita buat 3 langkah ni sudah kita dapat 7 atau 8 markah sudah. Almost deh. So almost full mark lah. Yang penting kita guna apa? Jadual. Jadual selalunya 1 markah 2 markah. Graf ni selalunya 3 markah lah. 3 markah. Dan pintasan Y kita dapat 1 markah. Kecerunan kita dapat 1 markah. So 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 kalau jadual tu 2 markah kita dapat 7 lah. Alright. So ini mungkin kita tidak akan bincang baliklah cara untuk lukis because hari ini saya mau fokus bagaimana kita tukar daripada graf kita bentuk bukan am. Kita tengok soalan kita daripada bentuk bukan am ke bentuk am. Means bentuk am is y sama dengan equal to mx plus c. So itu yang kita maulah. Y equal to mx plus c. Bila dalam bentuk am, we can see kecerunan kita nampak dengan jelas. Pintasan y pun kita nampak dengan jelas. Itu maksudnya bentuk am. So hari ni kita akan tengok soalan-soalan. Kita akan fokus di sana lah. Menukarkan daripada bentuk am
kepada bentuk bukan eh bukan bentuk bukan am kepada bentuk am. Alright. General form lah, ini general form lah. We change it to general form lah. Kalau you DLP kan, atau ada DLP sini, general form. So inilah y sama dengan mx tambah c. So ini tajuk ni, lagi sekali ya, kepentingan tajuk ni lah, mesti dapat markah yang penuh supaya boleh backup bab tajuk-tajuk yang soalan yang lain lah. Alright, so kita tengok, kita perhatikan soalan yang pertama. Kita tidak dapat cut and paste because terlalu besar soalan dia. Okay. Kalau yang belum tengok, kita tengok sama-sama soalan dia. So, itulah. Hari ini kita bincang dia punya apa tu, macam mana bentuk am kepada bentuk bukan am. But, if you have time, cuba cuba cari masa untuk buat tu soalan lah. Lukis tu graf lah. Because memang kita need to practice lah. Lukisan graf ni kena practice lah. Jangan kita terus tinggalkan lah. Tidak payah practice lah. So, jadual 1 menunjukkan nilai-nilai bagi dua pemboleh ubah, iaitu variables y and x, x and y, obtained from one experiment. Okay, daripada satu uji kaji. Pemboleh ubah x dan y dihubungkan oleh persamaan. Okay, dia bagi kita persamaan ni. Okay. Dengan keadaan x, h dan k ialah pemalar. Okay. Dia bagi kita jadual yang original. Dan kemudian, dia terus minta kita plot. Okay, dia terus minta kita plot. Okay. Maksud dia, jadual tu kita kena buat sendiri. So, y. So, ln y dengan di bawah tu ialah x tolak 3 kuasa 2. So, jadual kita ada dua markah lah. Kita akan dapat dua markah. Dan kita kena tambah jadual tu di graf kita lah. Alright. Dia tidak minta kita lukiskan, so kita kena dapat sendirilah. Tengok, dia tidak minta kita tukar bentuk bukan am kepada bentuk am kan? Tengok, di soalan ni jahat ni. Sebab yang ni dia bagi dengan kita ni bentuk bukan am. Dia belum lagi y equal to mx plus c. Okay, so let's do it together lah. So that's very important lah this part lah. Kalau macam mana kita mau dapatkan daripada bentuk am kepada bentuk bukan am. So, kita ambil ni equation. Okay, kita salin balik ni equation sini. Alright. Okay, so y sama dengan he. Okay, yang graf yang kita lukis tu, dia minta kita lukis paksi y ialah ln y, paksi x ialah x tolak 3 kuasa 2. So remember, kalau hukum linear ni kan, it doesn't matter. Paksi y, paksi x boleh jadi apa-apa sekalipun. Kita boleh letak ln y, 1 per y, log y, tidak masalah. Dengan paksi y pun, paksi x pun begitu juga. Kita boleh letak sembarangan. So dia sudah jadikan kita punya y kita sebagai ln. So dalam persamaan kita pun, kita kena lonkan dia lah. So remember, ln ni ialah log. So apa-apa yang kita buat urusan kita dengan ln ni ialah sama macam log. Kita panggil ni kalau dalam buku teks, logaritma jati. Ln ni ya. Jadi refresh balik lah. Ln ni ialah logaritma jati. Maksud dia, dia begini banyak. E, log E lah. Log X, dia punya base dia ialah exponent. So, kalau log gini dia jadi satu lah. Sama jugalah. So, maksudnya sama juga dengan ln E, kita akan dapat dapat satu. So, just refresh balik lah. Sebab soalan ni, dia ada kaitan dengan bab bab 5 yang tu indexed dan log. Dan ln ni belum pernah keluar dalam peperiksaan sebab sebab sukatan kamu orang yang pertama lah. So just remember, kalau jumpa ln, cerita dia ialah sama seperti log. So maksudnya di sini, h darab dengan e. Kalau peraturan log, x, y kan, x darab dengan y, kita boleh pisahkan dia, log x tambah log y. Jadi cerita dia sama ni, kalau ln x, y, sama juga. Ln x tambah ln y. Jadi cerita dia sama juga. So dalam kes ni, kita kena buat ln. So dia bagi ln kan di graf tu kan. So cerita dia sama lah. So ln h tambah ln e kuasa k x kuasa 2 tolak 6x tambah 9. Okay.
kita pisahkan dia ikut peraturan dalam hukum log. So cerita dia sama juga. Cuma keep in mind lah, just hati-hatilah kalau jumpa loan ni. Cerita dia sama macam log. After that, remember, cerita dia sama macam log. Kalau kuasa, kita boleh letak dia ke depan. Okay, letak dia ke depan. H. Okay. X kuasa 2 tolak 6X tambah 9. Lepas tu baru loan E. Then after that, loan E. So loan E, this one here, ialah sama dengan 1. E tu eksponen, exponential lah. Tapi, doesn't matter lah. Yang penting you faham is loan ni ialah logaritma jati. Jadi E dengan E, base dengan nombor dia sama, it will become 1. So ini dia akan jadi 1 lah. Terus jadi 1, tidak tulis pun tidak apa. After that, sebelah dia pula, hampir selesai. Kita boleh factorize dia. X tolak 3 kuasa 2. Dan kita susun balik. K kuasa 2 tambah ln H ln Y. So, how do we know? Ini sudah bentuk am. Bila kita tengok graf kita, paksi Y ialah ln Y. Dan paksi X kita ialah X tolak 3 kuasa 2. So, ini adalah kita punya M. Dan ln H ialah kita punya C. So, maka kalau you sudah lukis to graph, ini part yang kedua lah, yang part yang keempat sudah. So, this is the stage step 4 lah. Saya buat catatan di sini ya. So, this is step 4. So, step 4 ialah tukarkan graf soalan kita daripada bentuk bukan am kepada bentuk am. So, this is the part where we use the information di mana M ialah kecurunan. Sudah kita cari di sini kan. Tinggal mau ganti masuk sajalah. K sama dengan. Itulah. So, you sudah buat langkah kerja dia tadi tu kan. Awal kan. So, you dapat markah langkah kerja tu. Walaupun kita belum jawab tu soalan. So, C pula you have to shift. Shift ln lah. Shift ln. Berapa biaya perpintasan Y tu. Dalam graf tu. So, if you have time. Okay. You try. Try ya. Try to draw the graph. Jawapan kita akan ada lari sikit lah. Doesn't matter. Lari sikit. Jangan lari banyak. Lebih kurang 0.5. Or kadang-kadang dia akan ikut graf kita jugalah. Dan ikut graf kita juga jawapan. Okay. Dia tidak terlampau strict lah. Yang penting tidak terlampau jauh. At least 3 titik. 3 titik. Paling kurang. Paling kurang 3 titik. Okay. Itu soalan nombor 1. So I think the yang soalan yang lain tu. Tengok. Ini kita boleh cari H, kita boleh cari K, kita boleh lukis. Dan ini you kasih extrapolate lah apabila X 4.5. So you kena masukkan dalam ni. X 4.5 means 4.5 tolak 3 kuasa 2. So baru you dapat nilai dia kan 1.5 kuasa 2 kan. Then you cari di mana 1.5 kuasa 2 tu. Kasih jalan di graf tu and then you cari nilai Y berapa. So ini pun hati-hati ya, sebab jangan ambil terus you punya graf bukan X. Kita punya graf bukan X, kita punya graf ialah X tolak 3 kuasa 2. So kita masukkan nilai itu dalam dalam graf kita tu. Jangan terus direct sini 4.5, cannot. Nanti ada, nanti silap. Alright. Okay, so number 1 kira okay lah. Nah, kita tidak buang masa lukis graf lah, itu you can do by yourself lah. Alright. So try ya, kalau ada masa cuba buat. The first part sudah cukup bincang ah. Okay. Kalau ada soalan just interrupt me anytime ah. Kalau ada ni pertanyaan ah. Okay. Alright. Number 2. Okay. Soalan number 2. Kita ada 6 soalan. Kita sangat sempatlah kita siapkan 6 soalan semuanya. Okay. Pada tahun 1619, Johannes Kepler. Okay. Dia punya sebutan ni kan. Kalau J kan. Y kan. Johannes Kepler mendapati wujud kaitan antara purata jarak dalam AU. Dia punya ukuran itu. Planet-planet dari matahari dengan tempoh masa dalam tahun planet-planet mengelilingi matahari. Okey, dalam satu kitaran hubungan itu di... Okey, hubungan di antara purata jarak dan tempoh masa diberikan oleh, dibagi kita bersama. Remember, ini bukan am. Memang dia akan bagi kita yang bukan am. Jadual menunjukkan hasil pencerapan yang dibuat oleh seorang pengkaji
untuk menentusahkan. Okay, menentusahkan itu verify, ha? Verify. Dia want to verify the theory. Okay, jadi dia buatlah eksperimen dia lah. Alright, dia buat eksperimen, kemudian dia kira plot log plot log 10y log 10x dengan skala, okay, hence draw a best line. Okay, jadi ini okay lah. So means graf jadual kita ada dua markah sebab jadual kita sudah ada dua dua row kan. So log y base 10 and also log x base 10. So means kita punya graf kita pasti y kita ialah log base 10y dan log base 10x. Ah, begitulah ada gambaran kita lah. Cikgu tidak lukis lah. So like, macam tadi tu lah. Dan lah kita your time you try to draw it lah. Okay, after that by using your graph, find the value of A and N. Ah, so this is the part macam tadi tu. Kita sudah sampai. Sekejap, cikgu crop dulu lah. Cikgu crop dulu tu persamaan. Ini tidak payah satu-satu soalan lah kita habis. Alright. So, now when you answer the next question kan, kita sudah sampai step 4 sudah. So, jadual. 2 marks. Lukis graph. 3 marks. Pintasan Y, pintasan keturunan, you dapat sudah 6 markah. So now we are at stage 4 lah, step 4. So itulah, saya mau kita fokus step 4 tu lah. Macam mana kita mau tukar daripada bentuk bukan arm kepada bentuk arm. So that's the most important thing. Ini mungkin senang sikit sebab dia log kan. So apa yang kita buat ialah kita log di sebelah kiri. Dan kita log di sebelah kanan. Tapi problem kita ni ada dua sana mengacau. Ada dua sini mengacau. So sebab kita punya paksi y kita tidak boleh ada log ada y kuasa 2, dia cuma y sahaja. So 2 tu kita kena hilangkan lah. Kita kena hilangkan 2 tu supaya sama dengan graf kita. Kita kena pastikan dia sama dengan graf kita. So what do we do is you can do mana satu you mau buat dulu pun boleh juga, up to you. You want to put it in front first, boleh. Kita buat this and then the other side kita split lah. Both is base, kenapa base 2? Base 10. Ah, ada yang ya, garis lurus ya, betul. Betul, masih lagi tajuk garis lurus. Hari ini kita buat nih garis lurus. Plus remember peraturan kalau dia darab dia akan pecah split. So kita nampak mana M mana C dia tu kan. After that di dua sana mengacau. Log. Okay, so this one is a bit tricky. Ini ada sikit darab kan. We pindah sebelah dia jadi bahagi bahkan. So I'm going to do step by step ah supaya supaya faham ah. Mungkin ada yang boleh cepat sikit lah tapi cikgu buat satu-satu ah. Saya buat pendek sikit supaya nampak kenapa boleh jadi begitu ah. Per dua. Okay, so we split into two parts. A divide by two. If you understand this if you understand another way, you use your own way lah. Saya split dia bagi dua. Kemudian baru saya ambil dia satu per dua kan. Bahagi dua, saya letak dia di depan. Supaya senang sikit kita mau tengok. And then one more thing here also, letak satu ke depan. Alright. Okay. And then after that, finally, kita susun balik. Okay. This ada kuasa N tu kan, kita bawa dia pergi depan. I write the X tu di depan lah. So, ini kita pindahkan jumpa dengan satu tu. Okay. So, N over 2. Base 10 X. Plus 1 over 2. A. And the final part is the A tu. Kita kena susun balik the A tu. Kasih dia kemas sikit. N over 2. Plus 1 over 2. Kita buang dia balik pergi depan. So nanti kita kena shift lock. So jangan di depan. Tidak, it doesn't matter lah. You mau letak kemudian pun boleh. A kuasa 1 per 2. And remember, kalau kuasa 1 per 2 is also the same as the square root. Okay, so jadi barulah kita nampak step ini step yang keempat kita
This is paksi Y, this is paksi X, inilah kita punya M, dan ini kita punya C. Y sama dengan MX tambah C. So, daripada you punya graf, you dapat C berapa kecurunan pintasan Y. So, you punya pintasan Y ialah equal to log base 10 square root of A. So, you shift log lepas tu square. The opposite kan, you pindah pergi sebelah kan. So, means you kena square kan jawapan dia. Kemudian lah, final step mah, you square. You shift log dulu. Shift log dulu, baru you square. Okay. Yang ni M pula, ni direct ambil lah. You punya kecerunan tadi tu kan. M equal to N over 2. So, ini contohnya you dapat 3 lah. You dapat lah N terus. Okay, darab dengan 2. So, this is the step. Macam cikgu bagitahu tadi tu, this is step 4. Kita menukarkan daripada bentuk bukan am kepada bentuk am. Macam mana cikgu tahu ini adalah bentuk am? Because we can see clearly, this is our y, this is your x. Y sama dengan mx tambah c. Okay, alright. So, hope all okay. Okay, we are in our second question. Keep off ni, telegram ni. Kalau nak balik-balik, keluar notification. Alright, so selesai nombor 2. Cikgu tidak lukis tu graf lah. You don't need to draw the graph lah. You boleh try. Okay, so ini soalan nombor 2. Soalan nombor 2, okay, ada dibagi graf sini. Soalan nombor 3, okay, panjang juga soalan nombor 3. Alright, this one is a bit special. Ini kan? Wah, ini ada menarik sikit. Ini cikgu pun tidak pernah jumpa, soalan tahun-tahun lepas pun tidak pernah ada. Ini kalau dia mau kasih kebat ni soalan, nah dia boleh buat beginilah. Kalau dia mau lah, kalau dia mau kasih kebat tu soalan. Sebab dia bagi kita jadual, dia bagi kita dia punya persamaan. Lepas itu dia kata terangkan dua cara suatu graf lurus boleh diperoleh daripada persamaan tak linear yang menghubungkan X dengan Y tersebut. So, terangkan dua cara. Maksud dia kan? Dia bagi dengan kita. Sebab the next one kan, dia Y melawan X tu besar, huruf besar, huruf besar kan? That means it can be anything. It can be anything. So, we can choose what we want to do. Okay, so ini very interesting question lah. Huh? Saya syukurlah kita jumpa kan? Soalan begini kan, nanti kalau misalnya kalau keluar dalam peperiksaan, tidaklah kita akan terkejut. Hah? Tidak kita terkejut sebab pernah kita jumpa soalan begini. Ini kalau dia betul-betul kasih kebat tu soalan lah. Bukan juga kebat lah, macam dia kasih soalan ni, kita sebut soalan bukan rutin. Soalan bukan rutin ni bukan kebiasaan. Soalan bukan kebiasaan. Okay, so dia bagi dengan kita dari kita. Dari kita, how we want to do it. So up to us lah. So maybe the first one kita boleh hilangkan tu X kuasa 3. So dia bagi kita 2 kan. So Y sama dengan HX kuasa 3 tambah KX kuasa 2. Maybe kita boleh hilangkan tu kuasa 2. Kan semua bahagi kan. So Y X kuasa 2 equal to HX plus K. Okay, so this one is our Y sama dengan MX tambah C. So, kita boleh sebut sini lah. Paksi Y ialah sama dengan Y equal to X square dan paksi X ialah sama dengan X saja. Tidak ada perubahan lah. Masih lagi X. So, ini adalah satu. Dia minta kita 2, kan? Dia minta kita 2. So, maybe we can do it the other way around. Kita mau ubah dia, kan? Kuasa 2 kita ubah, kita bahagi kuasa 3 pula. Cuba tengok apa yang jadi, ya. Itu actually sebenarnya dia dari kita juga sebenarnya. What we want to do to the graph. Yang penting, kita nampak Y sama dengan MX tambah C. So, ini soalan ni ada pelik sikit lah. Dia bagi kita pilihan. Bagi kita pilihan. Tapi just be ready lah. Jadi, kita bahagi kuasa 2 kan? So, now why not we bahagi kuasa 3 pula? 3. 3. So, this one
akan habis. So y over x kuasa 3 equal to h plus k over x. Ada tinggal satu x di sana kan? U minus 2 kan? So tinggal satu saja kan? So then apa akan berlaku ialah kita susun dia balik k kuasa 3 equal to k, saya letak dia keluar, tambah h. Dia jadi begini. So ini adalah y, ini adalah m, ini adalah x tambah c. So dia terbalik sudah. Kita punya actually we can do this. Tidak masalah. Yang penting kita jadual kita inilah ada dua perubahan lah. So yang ini jadual kita yang first ialah y per x kuasa 3, 1 per k, 1 per x. Yang sebelah sini kita just buat y per x kuasa 2 saja. Ini soalannya ada pelik, pelik bukan ada lain daripada yang lain lah. It's a good thing lah kita jumpa soalan begini. So y over x kuasa 3 dengan kita punya aksi x kita pula ialah 1 over x. So means yang ini kita akan dapat 1 over x sini dan sini y over x kuasa 3. Yang satu ni pula kita dapat paksi x is normal, tidak masalah, dan paksi y if y over x kedua. Okay. So kalau soalan dia minta kita lukis, adakah dia suruh kita lukis? Dengan menggunakan skala yang sesuai. Nah, skala pun dia bagi dengan kita pilih. So kita kena pandai-pandailah, stick tengoklah kan. Okay. Daripada jadual tu yang kita buat boleh kita nampak jugalah. Lakarkan graf. Okay, kita kena lakarkan graf. Okay, this one. Better you do this one lah kan. Yang inilah. Kan? Sebab tidak payah kita ubah x dia tu kan. Okay, after that, the next one. For both, dia minta kita dua-dua. Okay, so for both, kita kena draw lah both. Okay. Adakah kedua-dua h dan k yang diperoleh dalam graf itu adalah sama? So, it should be the same lah. Huh? It should be the same. Nanti you double check lah. Jawapan dia. Ini kita perlu ada graf lah baru kita boleh nampak lah. Okay, it should be same because kita asalnya daripada it's the same thing. Dan kita punya data kita daripada jadual yang sama. Cuma kita ubah dua bentuk. So, sepatutnya dia dapat H dan K ialah sama. Wah, soalan ni, wah, tipik 6. Oh, soalan ni, tipik 6 ni macam level yang paling tinggi sudah lah. Sebab dia suruh kita lukis dua kan. But, impossible lah. Dalam exam dia tanya kita lukis dua-dua. Mengambil masa yang panjang. Mengambil masa yang panjang. So, kita memang tidak exam tidak akan ni lah. Untuk latihan mungkin is good lah. Kalau you mau try, kemungkinan dia akan ada satu graf yang mungkin dia akan turun pergi bawah kah. Kita punya di kita positif kan dua-dua. So all positive means I don't know, maybe it's going down or going up. If it's going down means maybe one is different lah. Nah, satu mungkin lebih lebih rendah, lebih tinggi lah begitu kan. So dia akan lain sikit lah. Dia semestinya akan sama lah. So you want to try? Okay. And then you do it on the same graph lah supaya boleh nampak kan beza dia tu kan. Okay, boleh cubalah. Ha? Cikgu pun pasal teringin juga mau lukis graf dia ni. Ha? Cikgu hanya buat dia punya ni sekejap. Awal-awal dia sekejap. Nanti cikgu pun cuba dulu. Nanti kita tengok sama-sama. Nanti cikgu kita buat sama-sama. Alright. Okay, this is the graph paper. Alright. Masuk pula soalan kertas satu. Okay, soalan kertas satu kita tengok. Ha? Okay. Darjah 4 menunjukkan garis. Okay. Graf. Lurus, garis graf garis lurus yang diperoleh apabila persamaan tak linear ditukar kepada linear. Tak linear ditukar linear, okay. Line graph is obscene, okay. Dan h is smaller than 0, okay. Ungkapkan x dan y dalam sebutan x kecil, y kecil. Oh, maksudnya dia minta kita tukarlah dalam bentuk am kepada bentuk bukan am lah supaya kita boleh nampak. Cikgu plot graf guna titik. Ya. Yeah. Titik yang dalam jadual tu. Mesti dalam jadual tu, mesti ikutlah yang dalam titik tu. Dan paling kurang kena 3 titik. Paling kurang. Itulah garisan penyuaian terbaik. Macam fizik jugalah. Susun dia supaya dia seimbang lah. Ada, mungkin ada satu di atas, satu di bawah kan. So, susun dia supaya dia seimbang. Okay, so ungkapkan. Okay, so right, so kita kecil crop tu soalan. Crop dulu. Yeah, right.
see the question. Question number four. Okay. Question number four. Okay. So ini adalah graf yang dia bagi dengan kita. Graf yang dia bagi dengan dia persamaan yang dia bagi memang dia akan jadi melengkung lah. Dia dia akan kita ini definitely akan jadi melengkung sebab kuasa dua kan kuadratik kan. Okay. Tapi apa yang dia buat ialah dia ubah suai supaya kita dapat satu garis yang lurus. Jadi kita mau tahu apa yang dia buat sampai dia dapat garis yang lurus. So mesti dia hilangkan x kuasa 2 tu kan. So ini kita kena kreatif lah. Ah, apa kita mau buatnya? Okay. So sebelum tu mungkin ni tiga ni mengacau ni kan. Sebab kita mau bahagi dengan x kan. Ini this one, nanti lama kelamaan you kan dia akan nampak. Okay, so saya pindahkan pergi sebelah y tolak 3. Ini 2x kuasa 2 tolak 4x. Tengok apa kita buat ni. After that, kita mau y sama dengan mx tambah c bah. Kan? So, ini lagi mengacau kuasa 2. Ini kuasa 2 jadi melengkung ni. Bagus saya kita hilangkan kuasa 2 tu kan. Bahagi x, bahagi x, bahagi x. So, y over 3 plus minus x. What sound is that? Cikgu, Ah, yes. bukan tiga positif tapi sebelah. Ah, ya, yeah, positif. Okay. Thank you. Okay, terima kasih. Ha. Cikgu boleh dengar bunyi tapi cikgu tidak tahu siapa yang bercakap. Thank you, ah. Siapa tu? Tidak nampak nama. Cancel. What happened? Okay, alright. Thank you. Ya, yeah, betul. Pindah bagi sebelah jadi positif. Okay, very good. Okay, so saya do 2x minus 4. Okay, makanya kita sudah dapat kita punya bentuk am. Kenapa? Sebab kita punya, kalau kita perasan tu graf tu tadi tu kan, ya, yeah, go back to the graf lah. Itu kita crop to graf tu supaya kita nampak. Kalau kita perasan di sini, kita punya pintasan y kita. Thank you. Kawi dah tadi? Alright. So, kita tengok sini. So, kita punya H kita ialah di soalan kita punya H. Kan? Kita boleh nampak teruslah kita punya H kita. Dan kita punya M kita. This one. Kita punya M. Sebab kita sudah buat dalam bentuk Y equal to MX plus C. So, jadi apa yang kita buat untuk kita ubah suai graf tu? Apa yang kita buat untuk ubah suai graf tu bergantung kepada kita. Yang penting kita ubah suai supaya kita daripada melengkung ni, kita tidak mau melengkung. Kita mau garis lurus. So, just keep in mind. Kalau melengkung, kuasa 2 kan? Kalau tidak melengkung, mesti tiada kuasa 2. So, kita bahagi dengan X lah. Tapi kalau kita bahagi dengan X, ini akan jadi per X. Kan? Per X di sini. Lagi, menyusahkan. Cuba bayangkan kalau kita bahagi tanpa kita pindahkan 3 tu. So, sini bahagi X, sini bahagi X, sini bahagi X. So, dia akan jadi 2X tolak 4. Tolak 3 per X. Nah. So, yang depan ni cantik sudah. Tapi this one, the band, menyusahkan tu 3 tu. So, just buang pergi sebelah. So, daripada kita lah how we want to do it lah. Ah, huh? How we want to do it. So, macam dia akan ambil masa jugalah. So, this one, kita akan dapat H equal to negative 4. Dan M equal to 2. Should be 2 lah. Huh? Kita ambil terus. Tidak payah kita kira. So, soalan kertas 2 ni memang kita tidak boleh kira lah. Dia punya kecerunan ke apa kan. Dia bagi lakaran je. Alright. So, that is question number 4. Okay, any question just kalau ada apa mau tanya bagi tahu saja. Kalau ada ni pertanyaan ataupun kalau cikgu ada silap lah, cari nilai, ungkapkan tu tadi tu, cari nilai. Okay, dah. Alright, next one. Ah, ini pun ada macam kalau ni memang kalau lakar graf. Lakar graf ah. Lakar graf memang soalan tidak payah ada jadual. Ah. Kalau soalan lakar graf, kita tidak payah plot.
So ini be careful lah. Ini macam kalau begini kan, dia soalan kertas satu ni. Kalau soalan kertas satu, dia tidak bagi kita graf, kertas graf tu. Maksud dia kan, this one kan, kita tidak payah buat jadual lah. So jangan buang masa buat jadual. Ah, yang penting kita ada pintasan Y dia, dan kita punya kecerunan, dan boleh kita agak sudah macam mana dia punya bentuk graf tu. So, kita tengok sama-sama. Lakar graf Y melawan X. Oh, miss daripada sinilah. Okay. Maksud dia yang original. So yang original ni, kalau kita perhatikan, okay, Y equal to PX tolak QX. So Y 5. Okay. Kalau kita tengok soalan ni, dia memang kuadratik. Dia kuadratik dan dia senyum. Kan kenapa dia senyum? Sebab dia punya A kita positif kan? A kita positif dan dia kuadratik. Means dia senyum lah. Tapi dia tidak ada pintasan Y. Kan? Kan? Tidak ada pintasan Y. Tidak ada pintasan Y. Means graf kita tu, dia cun-cun di tengah-tengah. Dia senyum. Senyum seindah surya. Okay, macam. Okay, alright. So, jadi dia senyum di tengah-tengah. Senyum di tengah-tengah. Kenapa dia senyum di tengah-tengah? So, ini why? Because dia tidak ada pintasan C. Means kan kalau kita ada grafkan Y sama dengan X kuasa 2 tolak 3. So maksudnya graf kita 3X lah. Gitulah. Dia akan senyum di tengah tu. Tapi kalau ada ni tambah 3, dia akan di pintasan Y kita di 3 itulah. Okay. So, ini apa? Okay. Alright. So, lepas itu yang original. Dia minta kita lakarkan dua graf bagi Y melawan X. Okay. Seterusnya, ungkapkan X dengan Y dalam sebutan X atau Y. Dia macam, macam bikin confuse kan soalan dia. Means, dia minta kita macam soalan tadi tu, dua jenis bentuk am. Bentuk am yang pertama dan bentuk am yang kedua. Means yang penting dia adalah Y equal to MX tambah C. Jadi kita tengok apa yang boleh kita buat dengan persamaan kita. Macam tadi jugalah. So first is maybe kita bahagi dengan X dulu. Y bahagi X. PX square bahagi X. Negatif QX bahagi X. So, kita akan dapat sini tidak apa. Y over X equal to PX tolak Q. So, untuk yang ini, kita punya lakaran graf kita. Kita tengok. Pintasan Y kita negatif Q. So, means Q di sinilah. Means nilai kita negatif lah. Lepas tu, graf kita naik pergi atas. Kenapa naik pergi atas? Because result is positif. Yang positif kan kecerunan, jadi mesti dia naik pergi atas. So, lakaran graf lah. Tidak payah plot lah. Then, pastikan kita label paksi X kita, paksi Y kita, Y over X. So, this one is a very... Jadi, ada pernah. Lakaran memang pernah keluar lah soalan kertas satu. Lakaran graf. Memang pernah keluar lah. Dan yang penting sekali ialah kita dapatkan garis yang lurus. Tidak payah kita cari nilai. So, two unknown sana. Nah, P dengan Q kita memang tidak boleh cari. Sebab P dengan Q itu kita tidak tahu. Okay, itu yang pertama. Dia minta kita dua kan? So, we do one more lah. So, one more will be Y over X. No. Wait. Terus yang original. Mana yang original atas? So, macam tadi jugalah. Ini kita bahagi kuasa dua pula lah. Yang paling senang lah. PX square over X square minus QX over X squared. So, ini akan habis potong. Y over X squared sama dengan P minus Q over X. So, hilang satu X tu kan? Tinggal satu lagi. Dan kita susun balik bawah dia pergi depan. Negatif Q 1 per X tambah P sama dengan Y over squared. So, ini ada lain sikit. Sebab kita punya kecerunan kita, dia sudah jadi terbalik kan?
Okay, terbalik. Tapi like just now lah jugalah. Mesti sama jugalah nilai dia tu. Huh? P dengan Q tu. So after that, kita punya P kita sini. Then sebab dia negatif, so kita punya graf kita turun pergi bawah. Okay, like that. And then kita label kita punya paksi. Paksi X kita 1 over X. Paksi Y kita Y over X squared. So inilah. Ni soalan ni. Kita kena bersedialah dengan segala kemungkinan yang boleh tertanya. Ni soalan kertas satu lah kalau begini. So, up to us. So, first kita bahagi X. Then kita bahagi Y. It doesn't matter. Yang penting kita dapat nampak dengan jelas bentuk arm dia tu. Y equal to MX plus C. Okay. This is, dalam kes ni C kita Q. Di sebelah sini Q. Di sebelah sini pula P. Dia ada berbeza sikit kan? Dia ada lain sikit lah. Adakah benda lain yang kita boleh buat? Bahagi dengan P, bahagi dengan X. Janganlah fikir nanti pening pula kan. Yang paling senang lah, bahagi dengan X kuasa 2. So, itu yang cikgu rasa yang paling senang lah kita boleh buat lah untuk soalan ni. Alright. So, soalan nombor 5. Sketch lah, remember. You tengok betul-betul soalan lah. Sketch. Lakar. Lakar means tidak perlu ada ni lah. Tidak perlu ada dia punya plot-plot dia tu. Especially kalau soalan kertas satu lah. Kita jangan spend too much time lah kalau mau ni. Alright. So, one more question. Okay. One more question. Yang I think is the last question kan. Ini sudah soalan geometri koordinat. Okay. Soalan yang terakhir untuk malam ni. Raja Anam menunjukkan satu graf serakan. Okay, graf serakan bagi data pembeli ubah X dengan Y. Okay, pembeli ubah X dengan Y. So, dia dapat data begitu. Memang kalau eksperimen, you akan dapat beginilah. X, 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 X kan? So, itulah gunanya kita buat garisan penyesuaian terbaik. So, nyatakan sama ada wujud hubungan linear antara X dengan Y. Adalah kan? Memanglah. Kalau tidak, macam mana mau jawab soalan seterusnya kan? Ada. Kenapa? Okay. Boleh, kita boleh buat. Okay, penjelasan dia membuat garisan penyesuaian terbaik. So, garisan the best fit can be drawn. Okay, best fit line can be drawn. So, garisan penyesuaian terbaik. Baik. Boleh. Boleh dilukislah. Okey, garisan penyesuaian terbaik boleh dilukis. Memang boleh, bahkan kita boleh. Bolehlah, memang. Baik. Kena apa? Paling banyak kan kena kan? Oi. Satu kali je garis. Salah. Tidak. Maybe. Ya. I don't know. Ya. So, itulah. Manalah yang paling ngam. Memang bolehlah kan? Kita boleh buat. Boleh dibuat. Memang disebab dia berterabur kan begitu kan? Ke bawah kan? Memang bolehlah. Memang bolehlah. Alright. So, next one. Diberi X equal to X. Y equal to ni. Express Y in terms of X is if the gradient is, kalau kecurunan ialah M dan pintasan Y ialah C. Memang kita tidak boleh cari ya. Walaupun dia bagi kita graf apa. Dia tidak suruh kita cari ya. So, kita ungkapkan sejak kita tulis sejak. How do I, di sana? Saya ambil tu soalan lah kan. The whole question kan. Kalau saya ambil the whole question, soalan B tu. Alah, tidak termasuk. Kuasa 2 dia. Hold on. Right. Okay. Alright. Then, let's have a look at the question. Okay. So, diberi. Okay, adakah dia bagi persamaan kita dalam soalan tu awal-awal tu? Kira dia bagikan. Oh, soalan B ni okeylah. Tidak apa-apa ni. Kita ikut sajalah. So, kita ikut sejak. Kita punya Y kita ialah X kuasa 2 per Y. Kita punya X kita ialah X. Kecerunan kita ialah M. MX. Dan plus C. Itu saja. Right. Itu saja. Kita tidak perlu buat apa-apa lah. Kan?
Maybe kita boleh carilah C itu kan daripada itu kan. Tapi dia tidak minta, dia bagi kita huruf sudah. Kecurunan ialah M, ialah C. So inilah the final answer. So maybe it's a... How many marks? Maybe just one mark lah this one kan. One mark sajalah. Alright. Okay, next one. Last one. Okay. Garis lurus pilihan terbaik dilukis melalui koordinat. Okay. This is the tiga koordinat dia bagi dengan kita. Okay, alright, good. Express K in terms of H. So, K kita di sini. H kita sini. K kita sini. So, tiga-tiga garis ni dilukis. Dia dia is on a straight line. Dia tiga-tiga ni melalui titik yang sama. So, ini kita kena fikirlah. Apa yang boleh kita kaitkan tiga-tiga koordinat ni? So, tiga-tiga koordinat ni berada pada satu garisan yang sama. Means, kecurunan ni, dua ni, adalah sama dengan yang si kawan dua ni. So, kita, it's the only way lah, I feel lah, kita guna formula formula kecurunan. So, H2, terus boleh kah? H is H2 5K. H2 5K and the last one is 08. 08. So, kita mau ungkapkan K dalam sebutan H. Okay, so kita gabungkan tiga benda ni lah. Sebab it's on the straight line, means kecurunan dia mesti sama. So, jadi Y2 tolak Y1. Y2 tolak Y1 over X2 tolak 1 sama dengan. So, cikgu label begini ya. Y2 X2. X1. Y1 is equal to mesti sama dengan kawan dia yang di sebelah tu because dia pada garisan yang sama. But don't label the same thing lah dengan Y3 pula sebelah sini. So saya ambil ni 2 lah. 2 Y2 tu Y1 terus di bawah lah kan supaya senang mati kan. 8 tolak 5 per 0 tolak. Okay. Terbalik. Sorry. 8 tolak K per 0 tolak 5. Okay. Alright. Better, better. Bagi tahu cikgu kalau silap lah. Okay. Alright. After that, kita darab silang. Negatif 5 di sini. Jumpa dengan K tolak 2. Sama dengan 8 tolak K. And also 5 tolak H. Dan kita kembangkan. Negatif 5K plus 10. Ini okay sudah lah. Saya ingat next step should be okay lah. Ini the first, dia punya cerita awal tu sejak. Macam mana kita mau fikir, macam mana kita mau dapat, apa kaitan tiga koordinat ni. Yang penting dia bagi tahu dia adalah pada satu garis yang sama. So, pada garis yang sama means, dia punya kecurunan dia mesti samalah. So, mesti kita ada satu persamaan. Apa persamaan yang menghubungkan tiga titik ni? Itu adalah kecurunan. Okay, so kecurunan. Anyway, kita finish this off lah. Last question lah. Susun balik. So, this one 5 and 5 here, dia hilang lah. Tiada lah kan. Dia pergi sebelah jadi hilang kan. So, 8. Sekejap. Minus. So, why not I bring the 30 the other side kan. 8H tolak 30. Okay. So, K dalam sebutan H lah. K equal to 8H tolak 30 per H. So, K dalam sebutan H. Tulis balik ke depan lah. H minus 30 over H. Ini macam soalan dia, macam jawapan dia tidak dibagi dalam skema. Ini tidak dalam skema. So, cikgu akan share jugalah jawapan ni. So, kalau you mau try ya. So, this is soalan ABC. So, B is nothing lah. Dan A tu ialah yes or no lah kan. Yes apa. Sebab dia lah. So, it's a line of best fit kan. So, memang boleh lah best fit sebab dia dapat satu ni kan. Oleh kan. Okay, alright. So, selesai soalan nombor 6. Maka sudah selesailah kita punya tajuk hukum linear. Dan sudah selesailah
modul JPN Kedah ni untuk bahagian algebra. So bahagian algebra ni ialah daripada bab 1 sehingga bab hukum linear ni, bab 6, bab 7. Lebih kurang lah bab 6 atau lebih kurang ah. So jadi ada 7 bab lah yang cikgu selalu cover lah dalam kita punya kelas ni kan. Janjang sudah kita buat, persamaan serentak, sistem persamaan ni kita buat beberapa soalan je lah. Dan fungsi kuadratik dan fungsi soalan fungsi. Okey, jadi cikgu rasa soalan JPN Kedah ni memang ada mencabar sikit. Memang ada mencabar sikit, lebih mencabar dari soalan JPN Sabah sebab ini adalah modul cemerlang. Jadi modul cemerlang ni memang level dia ada tinggi sikit lah. Jadi apa-apa pun, jangan risau. Okay, sebab soalan-soalan yang aras tinggi ni, peratus dia ialah dia tidak begitu tinggi lah. Dia akan ikut skala. Kalau ikut yang sebelum ni kan, dia 5, 3, 2. So ini soalan-soalan yang kita jawab ni ialah di kawasan 2 tu lah. Di kawasan 2 tu maksudnya 20% of the papers je lah yang ada soalan begini. Okay, and also sometimes mungkin dia boleh menyelit di soalan yang di sana di 3. So dia kita ada 50% tu yang soalan tu memang masih dalam araf rendah. So jangan putus asa. Walaupun kamu tengok ayah susahnya soalan ni, jangan risau. Okay? Sebab banyak soalan lagi yang senang dalam matematik tambahan ni yang membolehkan kita senang untuk lulus. Jadi memang matematik tambahan ni boleh lulus, tiada masalah. Senang lulus. Jadi tinggal kejar A, B ataupun C. Nah, jangan di bawah C lah. Jangan di bawah C. A, B atau C saja. Kalau boleh jangan C lah. Jangan B lah, A lah. Ambil A saja lah terus. Okay? Alright, supaya puas hati bahkan. Yang penting kamu puas hati bila sudah habis dapat mempunyai kertas peperiksaan, dapat kamu punya slip peperiksaan, dapat A matematik tambahan. Wah, mesti puas hati. Ha? Yang penting itu kepuasan hati itu yang kita cari itu. Cikgu tidak dapat cari kepuasan hati itu sebab cikgu matematik tambahan cikgu. Cikgu bagi tahu kah? Mau bagi tahu kah? Cikgu dapat B saja. Cikgu sedih lah. Cikgu sebab ada dua bab yang cikgu memang tidak berapa mahir. Pengamiran dengan pembezaan. Cikgu memang kalau jumpa soalan tu memang cikgu tidak faham. Sampai di universiti cikgu belajar baru cikgu faham sebenarnya apa yang ada dalam pengamiran pembezaan ni. Okey, jadi kalau boleh kan, kalau impian seorang cikgu kan supaya pelajarnya lebih hebat daripada cikgu tu kan. Jadi jangan kamu dapat B lah, mesti dapat A kalau begitu. Mesti jadi lagi hebat dari cikgu lah. Itulah yang cikgu impikan lah untuk kamu semua yang hadir hari ini. Okey. Jadi sudah 5 minit lagi saya ingat cikgu akan berhenti di sini. Kalau ada apa-apa soalan boleh PM cikgu. Okay, have a good rest. Okay, thank you for coming. Kita jumpa lagi one more last lesson next week. Kelas kita yang terakhir untuk malam, untuk tahun ni. Dan have a good rest lah. Okay, good night. Bye-bye.